satu perundangan undang-undang digesek semalam, berkuat kuasa hari ini. Kita tidak boleh kata saya tak tahu sebab baru dia kuat kuasa hari ini, tak boleh. Itu undang-undang. Kalau kuat kuasa itulah tarikh kekuasaan dan apa-apa pelanggaran pada hari itu, itulah kesalahan yang perlu tanggung. Di sini kalau boleh tuan-tuan, saya tidak nak menjadi suatu KPDNKK, suatu badan yang terasing daripada pihak tuan-tuan. Sepatutnya pihak tuan-tuan dalam melaksanakan sesuatu, dalam membuat sesuatu kaedah perniagaan dan sebagainya, jika tidak jelas, sila rujuk kepada KPDNKK. Kita tahu kalau di Perak ni antara negeri yang terbesar pejabatnya, di mana kita mempunyai 7 cawangan termasuk input 8. Maknanya tuan-tuan mempunyai tempat rujukan, sumber rujukan yang banyak. Sumber rujukan yang banyak boleh pergi. Nah, kita selalunya kita tidak menggunakan kaedah dan kemudahan yang kerajaan sini. Di bawah kementerian ni ada 9 akta. Dalam 9 akta tu berapa pula peruntukan yang ada kesalahan-kesalahan dan sebagainya. Tapi kerajaan sekarang, kerajaan prihatin. Kerajaan yang apa nama ni, di mana rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan. Maknanya kita kena bagi bimbingan. Sebab tidak semua peniaga ni dia tahu peruntukan undang-undang. So bila dia, kita kena bagi bimbingan, setelah diberi bimbingan dan dalam proses kerja kita ni, saya tadi pegawai saya dah beri pun taklimat di mana kita tidak terus menakar. Cuma kita pergi buat hari ini, macam hari ini selepas program ni kita akan raung semua dan kita akan bagi tahu apa-apa kesalahan yang kita temui, kita akan nasihat secara verbal dulu. Lepas tu next term, maknanya mungkin minggu depan kita akan datang lagi. Kalau masih melakukan kesalahan, kita akan keluar surat amaran. Amaran pertama, amaran kedua, dan jika lagi masih mengekalkan kesalahan yang sama pada tahap kali ketiga, ni memang stubborn lah, ni memang degil punya, kita kami tindakan mengikut undang-undang yang sesuai dengan kesalahan yang dilakukan. Dan kita juga sebenarnya, saya sentiasa offer, jika kita ada apa-apa masalah, sila berhubung dengan pejabat kita. Kita kadang